khas untuk Aisyah Ashab. Teguran saya dan saya nak nasihat sikit, no, Aisyah Ashab ni. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sama. Alhamdulillah, insyaAllah tuan, minta maaf tadi. Apa, hari ni saya nak tegur sikit seorang YouTuber yang bernama Aisyah Ashab ni. Saya tengok banyak konten-konten dia. Saya tak kata semua konten-konten dia merapu, merepek tau. Ada konten-konten yang saya puji dia. Saya pun mengikuti beliau. Saya ikut dia daripada start dia buat video judi tu. Dia buat beli nombor ekor tu. Alhamdulillah. Haa, alhamdulillah saya tengok bagus lah dia. Ada moral dia situ. Dia nak tunjuk bahawasanya beli nombor ekor ni tak semestinya kena dan merugikan. Bagus, saya setuju. Lepas tu dia buat konten dia bantu orang, bantu mangsa kebanjiran, mangsa-mangsa banjir, banyaklah dia bantu tu. Saya setuju lah, saya sokong. Bagus lah anak muda, seorang anak muda yang boleh buat kerja amal kebajikan, boleh bantu orang. Alhamdulillah dia bantu makcik-makcik tepi jalan. Okey, saya sokong. Tapi ada benda yang saya tak setuju, kan, daripada segi satu, kadang-kadang konten tu buat permainan-permainan yang baru ni kecoh, kan. Bulan-bulan puasa ni hang nak buat satu permainan, hang nak bagi duit. Agak-agak sikit, guna sikit fikiran. Ni bulan puasa. Bulan puasa jangan kita buat benda-benda yang, walaupun kita nak niat nak bagi duit ke orang, kita nak buat permainan apa-apa pun, tapi fikir sikit lah. Sampai jadi isu hari tu. Yang kedua, saya kurang setuju jika ada konten-konten melibatkan bukan mahram, bukan mukhrim. Maknanya lelaki perempuan bercampur, saya tak suka lah itu. Kena tunjuk sikit akhlak yang baik. Jangan kerana kita ada duit, kita hebat, kita boleh buat macam-macam. Dan yang ketiga ni, yang ni memang kita marah lah tuan-tuan. Mempromosikan iklan judi. Saya nak beritahu, tahun lepas apabila keluarnya lagu raya judi, cuci-cuci tu, saya, Yusuf Azmi, semua kami buat laporan tu, laporan polis di Dang Wangi, tak silap saya. Ada lagi video tu, masa isu bodyguard tu. Lepas tu malam petang tu kita buat laporan polis terhadap video raya versi apa, mempromosikan judi. Tapi hari ni malang lagi malang, seorang YouTuber yang boleh kata terkenal lah, kebaikan dia, kebajikan dia bagus lah, hari ni mempromosikan judi secara terang-terangan. Suruh orang masuk lagi judi. Masuk, dapat masuk 100, dapat 100. Apa benda ni? Waalaikumsalam, Cik Kobing. Semoga Allah Ta'ala merahmati semua. Baik, alhamdulillah. Apa benda yang kamu cuba nak tunjukkan ni, Aisyah Ashab? Saya hari ni saya direct terus nama kamu. Ikut, jangan kerana kamu rasa kamu ada duit, jangan kerana kamu rasa kamu hebat, dah kaya raya, kamu boleh buat apa saja tau. Simpanlah duit hang tu. Kalau hang lah mati nanti, duit hang tu, kekayaan hang tu takkan bawa hang masuk dalam kubur. Saya nak beritahu ni. Dan saya nak beritahu kepada hang, jangan terlampau biadab. Jangan terlampau biadab, jangan mempermain-mainkan agama Islam. Ini bulan Ramadan tau. Jangan mempermain-mainkan umat Islam hari ni. Jangan biadab, saya beritahu. Nak buat konten apa boleh buat, tapi jangan sampai mengakibatkan mempromosikan judi-judi ni. Kita orang Islam malu sikit pada Allah Ta'ala ni, malu sikit pada Nabi Muhammad SAW. Garang sikit tuan-tuan, benda judi ni saya tak boleh nak biar tuan-tuan. Malu saya tengok. Habis rosak anak-anak muda semua. Ni saya beritahu, jangan biadab, jangan nak cuba-cuba nak lebih-lebih sangat. Ingat sikit, duit hang tak boleh jamin apa semua. Kekayaan hang tak boleh jamin. Nanti hang mati, hang tak bawa benda-benda tu. Muhasabah diri sikit, saya beritahu. Berubah sikit perangai. Tahu sikit lah bab hukum-hukum ni. Bagus lah nak buat konten, nak tolong orang, nak bagi duit korang, saya sokong 100%. Kita tak ada iri hati langsung. Saya tengok, bagus lah dia boleh bawa, bagi ke orang masa banjir, dia boleh pergi tolong. Bagus, saya suka.
anak-anak muda macam saya suka. Saya suka sangat, tuan-tuan. No? Bawa cerita jangan dengki. YouTube dah tinggi lah apa. Bagus, bagus. Kalau hang buat benda yang baik, kita sokong dia. No? Kita sokong dia. Tak ada masalah, tuan-tuan. Kita jangan hati dengan kejayaan orang lain. Kita suka, kita lebih suka, tuan-tuan. Kalau dia lebih kaya, dia lebih makmur, Allah Ta'ala memberkati dengan apa, melimpah ruahkan lagi rezeki dia. Dengan niat dia bantu orang, saya cukup respect dia. Tapi hari ni malulah bagi saya, malukan, memalukan, memalukan semua umat Islam dengan perbuatan dia suruh promosikan apa M88 tu. No? M88 tu boleh buka dalam Google tengok, tuan-tuan. No? Tak silap saya, M88 lah. Memang syarikat kasino judi tu. Allahu Akbar. Malu sikit kepada Allah. No? Malu sikit hadapan Allah. Malu sikit di bulan Ramadan ni. Ha? Jangan melampau. Jangan melampau, saya beritahu. Jangan melampau. Tu pergi mana ni saya? BKL. InsyaAllah. Jangan. Jangan. Kita bagi dia peluang berubah. Kita tengok. Tolong buat. Ha? Tarik balik video-video tu semua ke. Macam mana ke. Buat lah macam mana pun. Dan saya nak minta juga ni kepada jabatan-jabatan kerajaan yang berkenaan, tolong pantau lah, tolong pantau sat lah video-video macam ni semua. Tolong pantau sat konten-konten yang tak bertepatan dengan syariat, konten-konten yang melampaui batas. Kita baru ni dikejutkan dengan satu lagu raya, lagu raya sotong, kan? Lagu raya sotong lah keluar. Tapi alhamdulillah lepas tu MC-MC SKMM dah ambil tindakan. Lepas mana rakyat, ustaz-ustaz dah bising pompang-pompang dalam media sosial, barulah diambil tindakan. Jadi kita harap jabatan-jabatan kerajaan hari ni, tolonglah jaga kerja kamu, buatlah kerja kamu, tolong pantau sat video-video yang boleh mengguriskan hati umat Islam, boleh video-video yang tidak bermanfaat, boleh merosakkan akidah, boleh merosakkan pemikiran umat Islam, boleh merosakkan anak-anak muda. Tolong pantau video-video. Tak salah orang nak buat komen, boleh nak buat konten, boleh buat konten apa saja pun. Tapi biarlah konten tu tak melari daripada syariat. Salam tu Jalan Jeh Halak Utara. Saya baru lepas ni tahun lah. Halak Bosu. Halak Bosu masih tak jam lagi, alhamdulillah. Lagu Raya Sotong. Ya, lagu Raya Sotong lah tuan-tuan. Lagu tu lagu tu macam mana aku baik. Dia seolah-olah nak mempromosikan geng-geng sotong ni tuan-tuan. Jadi benda-benda macam tu tak boleh lah, kan? Tolonglah buatlah benda manfaat. Nak buat lagu raya pun buatlah. Buatlah lagu raya bagi orang dengar sedap, tengok mata memandang, orang lagi suka, kan? Ni duk buat lagu benda, buat suka buat benda kontroversi, saya tak faham. Ni semua marketing lah tuan-tuan, marketing. Marketing yang tak sihat, marketing yang boleh mendatangkan yang boleh hukum dah haram. Kita buat marketing bagi orang mencetuskan kemarahan, buat marketing yang benda-benda yang syubah, yang haram. Hasil daripada itu apa dia tuan-tuan? Haramlah duit kita. Jangan buat marketing yang bawa benda-benda syubah, benda-benda haram ni. Isak-isak tu bukan Melayu kan tu sengah. Wallahu alam, dia Melayu ke, dia Mamak ke, dia Pakistan ke, Bangla ke, Rohingya ke, tu saya tak mau beritahu. Yang penting dia Islam. No? Dia Islam. Jadi dia Islam, kena ikutlah cara Islam. Pergi mana ni? Sotong tu tengok sikit je naik meluat. Tengok. Duk. Tak tahu lah. Nak ikut PKL. Serata-atau sekitar jauh lah dia tak mau pergi. No? Dengarkanlah di sepanjang malam aku berdoa. Lagu tu lagi bagus daripada lagu sotong. No? Nyanyi lagu tu tak apa. Hidup mewah hasil haram je. Kita tak mau yang tu tuan-tuan. Buatlah kepada Isak-Isak. Dengarlah nasihat aku ni. Aku ni bukanlah orang bagus. Aku ni pun orang tak bagus. Tapi aku sentiasa nak jadikan diri aku bagus. Sebab apa? Aku tak mau dah nak mengulang-ulang benda-benda yang tak bagus sebelum-sebelum ni. Kita belajarlah muhasabah. Kita belajarlah berubah diri. Ingatlah wahai Isak-Isak ni, aku anggap hang macam adik-adik aku kan. Sebab hang pun muda lagi. Ubahlah perangai, ubahlah, jangan buat benda-benda yang tak bermanfaat. Janganlah buat benda-benda yang benda tu kalau haram, tolong padam delete ke, buat permohonan maaf. Mempromosikan isu-isu judi ni, nak bagi umat-umat Islam rosak lagi.
yang dok ada hari ni isu online pun berlambak dah judi online. Ha, nak lagi promosikan lagi. Yang untung siapa? Cuba ingat balik hisap-hisap apa yang hang buat dulu sebelum ni. Hang buat satu konten, hang beli nombor ekor, nombor judi apa nombor ekor ni, hang tunjuk pada masyarakat bahawasanya orang dok beli nombor ekor ni kebanyakan dia bukan nak jadi kaya, malah akan jadi miskin lagi. Sebab apa? Duit keluar tapi nombor tak kena. Bagus, aku suka konten tu. Saya tabik spring pada Aisab-Aisab. Dia boleh beli banyak ratus nombor-nombor ekor ni. Dia boleh tunjuk ha? Dia goreng-goreng-goreng. Tak kena. Berapa ratus dia habis? Ribu dia habis. Memang saya tabik spring. Memang cara tu bagus ha? Konten macam tu nak mengajak pada orang supaya jangan dekati judi ha? Jangan dekati benda-benda haram. Tapi hari ni hang pula buat benda yang pelik. Hampir promosi benda-benda judi ni. Pikang sikit. Kesianlah pada anak-anak muda ha? Ni. Ha? Kita sebagai orang panggil apa? YouTuber ha? Lagi apa dia ni? Influencer. Ha? Influencer. Ha, sebut Influencer. Ha, influencer menatang apa pun tak tahu lah. Ha, jadi kita sebagai hari ni orang tak nak jadi tokoh masyarakat. Walaupun kita muda, tunjuklah satu, buatlah konten-konten yang boleh bawa anak muda berfikiran cara matang, jauh benda-benda yang tak elok, jauh pada judi, bawa mereka kepada segi perniagaan yang baik. Itu kita sokong, insya Allah.